Selamat datang. Sebelum kita teruskan, bantu saya like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Berita sukan. Vietnam lega Malaysia bawah 22 tidak panggil Arif Aiman dan Lukman Hakim. Ramai penyokong Malaysia merasa kecewa bila nama Arif Aiman Hanapi dan Lukman Hakim Samsudin tidak dipanggil menyertai skuad bawah 22 untuk sukan SEA 2023. Tetapi bagi pemenang pingat emas acara perkenaan pada edisi lepas yaitu Vietnam, ia memberi satu kelegaan kepada mereka. Kedua-dua pemain ini tidak dilepaskan oleh klub masing-masing, JDT dan juga Javik berikutan sukan SEA tidak berada dalam kalender FIFA. Dengan Lukman juga sedang menyesuaikan diri dengan pasukan itu di Iceland, UMFN pastinya tidak mau mengganggu proses berkenaan. Menurut laporan Zing News, dua ini dianggap berbahaya kerana mampu memperkuat bahagian serangan anak-anak buah A. Elabrasan, terutama Arif Aiman. Dengan statusnya sebagai pemain paling berharga, anugerah belas sepak kebangsaan dan prestasi konsistennya bersama JDT musim ini, mana-mana pasukan pasti gerun melihat kelipatnya. Vietnam menyangka tanpa dua berkenaan, mereka boleh melepasi cabaran kumpulan B dengan mudah. Selain Malaysia dan Vietnam, Thailand, Laos dan Singapura melengkapkan senarai pasukan dalam kumpulan berkenaan. Begitupun anak-anak buah Philip Trossier terlupa bahawa skuad bawah 22 negara masih dibarisi ramai pemain berkaliber. Antara nama-nama yang dipanggil ialah Mukhari Ajmal, Fergus Tierney, Sheikh Izan Nazril dan Kapten Azam Azmi Murad. Biarpun bakal berdepan cabaran skuad Naga Emas dan Thailand di peringkat kumpulan, anak-anak buah Elabrasan bersedia mengejar sasaran layak ke final Sukan SEA edisi kali ini. Acara bola sepak Sukan SEA 2023 di Kamboja bakal bermula pada 29 April ini. Skuad bawah 22 tahun negara bakal memulakan cabaran mereka dalam kumpulan B dengan turun menentang Laos pada 3 Mei ini. Kita ucapkan semoga berjaya kepada pasukan bola sepak bawah 22 tahun negara. Itu saja info sukan, sekian dan terima kasih.